na stango kejam dah. Terus tanya kan ima kejam ga? Tangga Christmas ga New Year baru poy tangwa kejam kata na. Kami ibtan panya sabula. Jo stango stang biok poy sah kata na uthit korban kau uthit panjba. Mengatakan tangga sum ni kejam ga na. Aduh kat ni lihat temui cincin asin saya setiap sum ga. Setiap na. Tangwa toy na ma kejam kata na. Kau melasnya kau tak tenang man gua. Tengok termo, kau tidak nato sama cik sena cik tiaw. Payung tahu. Ade ni baik baik, cokelat mah. Oh ne, mewah cun lah. Kamu ni kejam kau tet, laki aja kecan nong rob cint. Kamu nucin macam apa cint na? Kami idat lah kejam dat tersulah suh tau kamu. Pasti. Batau hai dat tergacan mana tau kuyuk cien. Tau kau cok kaya bin ha. Dia batai nada main dat kamu nu dar kom cien uri am chan. Ade nama hai. Kait dia dat mana kena. Pih dat tau dia tuk na. Yau tiba pih jai na. Dia kena tak man bo. Hei kata le. Ulai cuan nama. Bin ha. Dia becet bahan nama. Pasti. Dede ijak jam ini lah hai ma. Bin ha bin. Kait tele em, pasti jauh ke atau ada? Pasti na. Tengah chan biar bucin. Bagam teh kau mai? Lami kau berusaha nak dungat jenis na. Tengok enam hour dengan jenis mau. Bila api lagi dicari kita mui dia. Lah. Smart if you want it. To be the hub smart, you know. Kajam san got there. Pimim kajam pi. How's the kajam san? To uyo pichit eh? Ha, kaman te yip pichit? Mai. Yip kudung nong yip pichit. Aw, that's it. Ni nak mana pi yuk jam eh? Memang ni wan hang singil tu yang matang wah terdua mama terlibat ni. Do pi tu dek chan nang, mada dek chan dan yuk pi kau kudum ni terlang cut horn lah. Chan eh ini kat dek chan ni wenyer mu. Tang ai mandepat ai pi wom judur na upin ke pi tang ko bila. Tang pi ne mah sama ni. A few moments later. Tang pi. Apa buklam tu tenew he nai sama amre ma am. Hey, ye lem tau thoi na. Austin da we kin si dura tu he idi ama tar bom em upin na. Ila su tau sna. Terus dah, bawa tu hak tengok orang tuh nang, mana em chan ber cek hak na, daru percang mah. Tak ayam, tangwa ngam pucuk em am kentai kau Yesus lah. Ngan ecu es na, tangwa am tetet rendam sna tahu eh, mah. Kata wa cem kata Yesus ke, hati es nama aje. Tak es nama orang mei, dah ni nong yang gi, lalu yogi warap ni kentai tet super dah. Oh, kenal. Bila kita nak bercet ya? Terus dah, bila buat pergi jengah kita? Oh, bila apa? Aduh, dia ikhlas kita ni.
Mondak na tu. Ah, ketan yo lap yo lai wisman. Tai, ngalai situ, mana situ mana? Baby, mah. Hei, mem kejam pi. What? Bila ada kejam kejam lagi tu ni cuma? Che, orang boleh kejam dia mencit ni nang. Puit lah makar. Puit pada ngah ham jom beliin kampus ni ami. You fail. Hai, om lah ni. Mana kita? Bila kali ni? Lamai mah. Aha, mahai. Kan mahai na? Tang pi beda mentin. Chefi, prabu dah. Mama kelam. Kau ni. Yo pi, yo kelam yang file. Tahu ah, suka ke sen? Man, mana yang suka ya? Yo pi, yo yo suka file. Kau yang langsir nak ke sen? Ah, kita siapa ya? Kau mau langsirnya? Tang, file kan kau ni langsirnya? Yo pi, kau yang langsir lang. Otak kami di poi portelang. Saya wil am tu bak wah ingat tapi. Kamu madam canam biar kecam tapi. Ha? Man kamu ada? Man kat kaci am can ada. Biar mati kecam. Kenai pinang kamu jadi cit. Yo pilar ben pinga ada. Man dah imi ayat ada. Di kedung ini tadi cit nong. Kamu nong pabrat. Kerakam na, cak tap adam. Ade kita kuat cendong tau, na. Tersten deh, panu kuat cendong datang lah cak kejam yung. Astaga.